cek. Mandi 24 jam. Kasih ini bocor. Jom ikut. Eh, hey, kaki kencing eh? Kenapa dia kalau kencing, dia stick macam ni. Eh! Hey. Wah! Dah tukar baju mandi. Go, bang guys. Best tak? Eh, air merdeka. Eh, cuma tu. Satu. Kita baca bateri. Try. Mandi 24 jam. Kita buka kolam untuk mandi. Kolam sampai malam. Nak? Ini bocor guys. Ini dekat swimming pool rumah ya. Dekat swimming pool rumah tanah. Guys, tak lama mandi kolam guys. Guys, ini bocor guys. Lemah ni guys. Okeylah tu. Ada peti baru ya. Tapi dia lambat. Eh, lajulah tu. Cepat tuan. Cepat. Okey, cepat tukar baju renang. Jom, jom. Ni kalau kita dah siap, boleh tutup. Yeah. Hey, kaki kencing eh? Kenapa dia kalau kencing, dia stick macam ni. Hey. Nak ambil pelampung. Eh, buat apa? Tak payah, tak payah. Nanti dulu. Bestnya. Oh, kat sini dalam dah. Kat sini dalam sikit. Main air. Ha? Main. Ini, pancu air. Tak sabang, guys. Abang kena tukar baju mandi dulu. Tukar baju, abang. Kena tukar baju dulu. Tukar baju. Tukar baju baru boleh mandi. Tukar baju. Ha? Berenang cepat. Ha? Berenang. Tak. Tak terlampau. Janji best. Tata, nak tidur. Yelah, sekejap je. Mana abang ni? Tak tahu. Nanti sampai mana baru dia siap. Satu, dua, tiga. Oh, saya silau. Eh, mana? Mana abang ni? Sekejap, cik abang. Ya, abang datang, abang datang. Peace. Ya, abang. Abang terjun. Terjun cepat, bang. Ini abang mengapa? Abang Zola dengan Bibi Zola di kolam sampai tengah malam. Nak mandi sampai tengah malam tak? Sampai tengah malam kita mandi tau. Tengah malam dia dah tercerah. Mandi basuh rambut ni. Basuh rambut. Mandi sampai hitam. Abang baring sana, baring sana. Cepat nak buat thumbnail. Baring sana. Wah.
Taruh yang bawah. Tu air dia perlahan. Lambat. Dia tak laju. Dia laju. Bapak ni dah sampai sini dah. Mak, sampai ni pergi dah. Baru situ. Benar, cepat. Kau betul bang guys. Bangun, peace. Best tak, bang? Best tak? Hari ni ada apa? Hari ni ada apa? Hari Merdeka lah. Mama, hari Merdeka. Apa kata mama pergi talus. Tapi tak apa, tapi lagi seronok ada kolam. Ha, lagi best makan dalam kolam. Jom kita buat challenge tu. Oh, jadi kita buat. Kita bawa mandi sekali nak. Bawa mandi sekali kita buat challenge makan dalam kolam. Dalam kolam. Dalam kolam. Kita dalam kolam apa? Apa slot kita? Kita berenang-berenang kita makan. Air dah sampai mana dah? Air dah banyak dah. Okay, baru sampai nombor satu si panas. Lengkuat kengkai. Ha? Lengkuat kengkai. Tadi tu pelengkuat lah tu. Sebab tu lah ambil yang tu. Kalau kuning lagi tak kuat. Kuning yang ni guys. Memang tak kuat esok. Yang ni kuat. Kalau tadi tu, kalau yang tu campur baru dah sampai sini. Campur je lah. Campur je si banyak. Mana boleh, panggil satu. Tak ni guys. Helikopter. Dia ada persembahan. Helikopter. Sempena ni guys. Apa ni? Sempena. Kita eh. Guys, jom kita tengok. Jom kita buat challenge. Ha. Tenggelam dalam kolam. Tapi cantik lagi seronok. Jom. Satu. Dua. Tiga. Berenang tenggelam sama je lah. Tengok, oh, apa tu tuang air. Kak saya tak ada ke? Panas juga ni. Wah, sentiknya air dia. Lepas sikit. Mainan apa dia? Dah tu tak jumpa lah. Mama dah simpan. Dalam tu lah. Dalam kotak apa tau. Ya ke? Tapi poni dah tak ada dah poni. Poni? Pelampung poni. Pelampung mana? Bukan dalam pun. Kelemas. Nampak.
Hmm? Kenapa? Air. Kita buat challenge. Air. Hai. Abang, abang, abang diri. Kejut adik baring ke air. Macam lemas, cepat. Cepat, Akish. Baring, baring ke bawah. Ini baring ke dekat air, ke air, ke air, Akish. Abang melutut, melutut. Tinggi sangat, abang. Hanya tu, tinggal satu. Ini abang, Akish. Pan Akish, ya. Pan Akish, cepat, tiga. Ya, lagi sekali, cepat. Abang pula lemas. Abang lemas, adik terkejut. Bari macam Akis tadi. Abang lemas juga. Papa abang lemas juga. Akis prank ke? Eh, tak panas ke? Ini baru 2 jam mandi. Tapi hitam lah. Nak pakai cermin mata? Nak! Abang! Okay, cepat! Ui, dah air dah dalam lah! Dah dalam? 3 2 1 Abang punya lain, ada sunglass. Abang punya ada UV. Abang? Ha? Abang ada UV. UV? UV protector sun. Itu dewasa punya? Ya. Yeah. Kita nak macam tu? Tapi papa yang baikkan. Okay, guys. Okay, boleh. Sebab mana? 3? 2, 1. Adik tak pernah nampak adik?